saya sedang tunggu hari lahir anak. Soalan saya, jika saya tumpah darah tapi tak bersalin terus, perlukah saya solat? Lagi mana saya belum salin, perlukah saya mandi wajib dulu untuk solat? Baik. Repuang, dia nak beranak. Bila nak beranak, tak beranak lagi, kadang-kadang tu keluar air. Maka dia kena semayang tak? Jawabnya, ya, wajib dia semayang. Keluar air tu tak wajib mandi. Faham tak? Batal wuduk sahaja. Ambil wuduk dan semayang. Tak larat berdiri, semayang duduk. Tapi kalau jenis pula cawah dah, duk tunggu bidang sapa je, tak orang nak bangun dah, darah putubik dah, maka waktu boleh dia qada selepas kering darah nipah. Kerana sebelum lagi beranak, wajib semayang. Kalau tak semayang lagi, bila berat tubik anak, maka tak wajib semayang dah. Siapa selama mana dalam nipah 40 hari, 40 hari tak wajib qada. 50 hari, 50 hari tak wajib qada. Sebelum keluar anak, sakit, kalau tak semayang, wajib qada. Kalau boleh semayang, semayanglah. Nak? Leni semayang, semayang. Leni beranak, dengan hospital belaka, Messi belaka. Nak? Dulu beranak tok bidang. Nak beranak, pergi panggil tok bidang. Buat mari rumah. Nak? Tok lelaki pergi ambil. Datuk bidang pun janda. Lelaki pergi ambil. Dan oleh abis ni, abis dia turun nyala, nikah dengan tok bidang pula.